Sebanyak 150 produk usahawan dari negeri Selangor akan dibawa ke Malaysia Fest 2019 di Singapore Expo Changi bermula esok hingga Ahad ini. Dan antara produk itu termasuk buah-buahan, ulam-ulaman, tanaman kontan, produk proses dan industri asas tani, makanan kesihatan, kecantikan dan juga fashion. Dan menurut Esko Pemodenan Pertanian dan Industri Asas Tani Selangor, Insinyur Izham Hashim, Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma Selangor dengan kerjasama unit perancang ekonomi negeri turut membawa 20 usahawan negeri itu ke festival berkenaan. Farma Selangor menyasarkan RM400,000 untuk hasil jualan produk. Ada beberapa syarikat daripada Selangor juga dan dari Malaysia yang tahun lepas mengadakan menyertai festival ini, mereka telah berjaya membesarkan perniagaan mereka. Dan saya yakin tahun ini akan lebih besar, lebih ramai dan lebih teratur, saya rasa akan memberikan pulangan yang jauh lebih baik berbanding dengan tahun-tahun lepas. Dan kita perhati pun daripada setahun-setahun peningkatan dalam lebih 20% hasil jualan. Beliau berkata demikian selepas menghadiri program pelepasan produk negeri Selangor ke Malaysia Fest 2019 di Wisma PKPS di Shah Alam. Tahun lalu, seramai 18 usahawan industri asas tani Selangor dengan 72 jenis produk telah menyertai festival sama dengan hasil jualan mencecah hampir RM150,000.